adalah binti Imam Nasir, wakil dari kumpulan saya ingin membentangkan berkenaan dengan sistem bekalan air di rumah. Baiklah, dalam sistem bekalan air di rumah, kita mempunyai 5 paip utama yang harus kita ketahui nama dan fungsinya. Yang pertama, paip perhubungan. Yang kedua, paip perkhidmatan. Yang ketiga, paip cuci. Yang keempat, paip agihan. Yang kelima, paip limpah. Okey, sebentar tadi kita sudah melihat nama-nama paip yang perlu kita ketahui. Sekarang saya ingin menjelaskan berkenaan dengan fungsi setiap paip. Kita mulakan dengan paip perhubungan, di mana paip perhubungan ini fungsinya adalah untuk menghubungkan paip utama dengan meter air. Bagi paip yang kedua, iaitu paip perkhidmatan, ia mempunyai 2 paip perkhidmatan, sama ada paip perkhidmatan terus dan juga tidak terus. Bagi paip perkhidmatan terus, kita akan menyambungkan daripada meter air terus kepada sinki di bahagian dapur. Seterusnya, bagi paip perkhidmatan tidak terus, ia akan bermula daripada meter air naik ke atas. Kemudian akan masuk ke dalam tangki simpanan air. Kedudukan tangki simpanan air biasanya terletak di atas rumah ataupun di bumbung rumah, di mana ia akan ditutupi agar tiada pencemaran berlaku. Tangki simpanan air ini mempunyai pelampung di mana fungsinya adalah untuk mengawal paras air daripada melimpah. Tetapi sekiranya berbola pelampung yang berada dalam tangki simpanan air ini rosak, jadi di situlah fungsi paip limpah kita yang akan saya terangkan sebentar sahaja lagi. Tangki simpanan air ini berfungsi untuk menakung air sebelum disalurkan ke bahagian paip-paip yang seterusnya. Okey. Ia juga diperbuat daripada besi bergabani, poli dan juga tian kaca. Kita beralih kepada fungsi paip cuci. Paip cuci diletakkan di dasar tangki simpanan air bagi mengeluarkan air semasa kerja pembersihan tangki. Ia diperbuat daripada besi PVC. Seterusnya, untuk paip limpah, ia dipasang tinggi sedikit daripada aras air supaya bila mana berlakunya kerosakan pada berbola ataupun pelampung di dalam tangki air, air akan melimpah keluar melalui paip limpah dan terus menuju ke longkang. Manakala bagi paip agihan, ia berfungsi untuk menyalurkan air daripada tangki simpanan air ke seluruh tempat di rumah anda. Okay, baiklah, bermula daripada tangki air, kemudian sama ada pergi ke tandas. Seterusnya, dari tangki simpanan air terus ke tempat mandian. Dan boleh juga diagihkan daripada tangki simpanan air terus ke tandas di bawah rumah. Assalamualaikum. Okay, sekarang ni kita akan membuat sistem bekalan air di rumah dengan menggunakan kertas A4. Okey, boleh tengoklah contoh di sana. Cakaplah nama. Nama saya Habibah. Saya Siti Fatimah binti Abu Bakar. Kalau kekurangan
kita.